Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian, ada beberapa perkara yang ingin saya sentuh. Beberapa isu yang berlaku kebelakangan ni. Yang pertama, saya meminta kepada semua yang mendengar video ini untuk kita berlapang dada dan tidak cepat untuk kita menjatuhkan hukuman dan dengar video ini sehingga selesai. Pertama, untuk kita membahaskan sesuatu isu ataupun permasalahan, perlulah dinilai suatu isu tersebut bukan pada sudut menyerang peribadi dan menyerang individu. Baliknya melihat kepada permasalahan isu dan melihat kepada kerangka ilmu yang disusun oleh para a'immah, para ulama. Contohnya, yang saya bagi contoh ni lah. Contohnya isu yang berlaku baru-baru ni berkenaan dengan sekelompok asatizah yang sedang berqasidah di atas pentas dan beristighfar dengan ada gerakan tubuh dan seumpama dengannya. Maka kita mendengar ada suara-suara yang menyebutkan bahawa jangan dilakukan, perkara ini tidak dilakukan oleh tuan-tuan guru, perkara ini tidak ada adab, dan istighfar itu adalah istighfar yang tak sepatutnya dilakukan dengan demikian dan seumpama dengannya. Pertamanya, sebutan-sebutan demikian perlu dilihat terlebih dahulu sebelumnya dengan landasan ilmu. Yang pertama, yang sepatutnya ditanya, ini pemikiran yang sepatutnya kita susun dalam pemikiran kita. Tak kira sama ada dia guru atau dia ustaz atau seumpama dengannya, susun dulu pemikirannya sebelum dia melihat apa isu yang akan dia bahaskan. Sepatutnya bukan itu yang dikeluarkan dahulu. Bukan dikeluarkan, ini tok-tok guru dulu tak buat. Karena itulah tok-tok guru tak bagi main gendang. Karena itulah orang panggil apa? Ini istighfar yang tak sepatutnya dilakukan dengan demikian. Baik, sekarang kita tanya dulu. Yang sepatutnya kita keluarkan ialah perkataan atau soalan, apakah hukum berzikir dengan keadaan menggerakkan tubuh? Itu dulu. Bahaskan dulu tentang isu itu. Dan para ulama membahaskan hukum menggerakkan tubuh ketika zikir dan seumpama dengannya. Maka hukumnya secara khusus atau secara ringkasnya kita sebut hukumnya adalah harus. Yang kedua, adakah istighfar termasuk zikir? Itu permasalahan dia. Dan kemudian, adakah dengan sebab tuan-tuan guru, kalau dikatakan seolah semua tuan guru tidak melakukan demikian, adakah itu dikira sebagai hukum? Maka tak beza kita dengan Wahabi yang menyebutkan kata, adakah ini Nabi buat ke begini? Atau Nabi tidak buat begini? Maka sebab itu jangan kita menjadi lidah-lidahnya Wahabi yang menyampaikan disebabkan kerana kita bermusuhan dengan peribadi, individu dan seumpama dengannya, menyebabkan kita akan menyebutkan perkataan yang tidak sepatutnya. Saya tidak mempertahankan sesiapa dalam video tersebut. Cuma saya minta untuk kita berfikir dengan lebih matang. Dan kita tidak menjadi orang yang cepat untuk mencela dan memberikan pandangan yang tidak sepatutnya. Dan sehingga mengeluarkan pernyataan-pernyataan yang lebih buruk lagi selepas itu, yang menyebabkan berlakunya pertelingkahan sesama ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Yang penting adalah cara susunan fikiran kita tadi benar mengikut kerangka yang telah disusun oleh para ulama usul fikih. Itu juga yang berlaku baru-baru ni, yang dihina dan juga diperli dengan sebab ada seorang guru dipuji oleh muridnya di dalam majlis dan seumpama dengannya. Maka dijadikan juga, kita juga menjadi lidah kepada Wahabi untuk mencela konon-konon ini adalah perkara yang tak sepatutnya berlaku. Patah balik semula macam saya sebutkan tadi. Fikir dulu. Baik, yang pertama sebelum kita bahas isu. Pertama, boleh atau tidak memuji seorang guru atau memuji seseorang, umum. Memuji seseorang di depan mukanya. Hukumnya harus. Cuma dibahas oleh para ulama, kalau dibimbangi orang yang dipuji tersebut akan berasa di dalam hatinya, atau pujian tadi pujian pembohongan.
Dan itu bukannya perbahasan kita. Kerana apa? Kerana yang mengetahui yang dipuji tadi adalah yang memuji tersebut. Yang merasai perasaan tadi adalah yang sedang dipuji. Jadi bagaimana kita nak tahu hatinya? Maka itu bukan perbahasan kita. Maka kita bahaskan pada hukum umumnya adalah hukum harus memuji seseorang di depan wajahnya. Betul lagi kalau seorang murid memuji gurunya, dan ini tidak ada masalah pun sebenarnya pada sudut syarak. Dan ini tidak dikira sebagai sesuatu yang berlebihan, ta'assub dan seumpama dengannya. Sebab tu saya katakan jangan kita menjadi lidah-lidahnya Wahabi yang ingin memecah belahkan umat Nabi Muhammad SAW dengan isu-isu yang kecil, isu-isu yang furuk, dianggap sebagai isu-isu yang besar, dan ingin meruntuhkan dan menjatuhkan seluruh apa yang telah dibina oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah. Dan itu hanyalah masalah kecil. Para guru dipuji oleh murid-muridnya, nah, para murid memuji gurunya, dan seumpama dengannya. Ini adalah perkara-perkara yang biasa, dan jangan sampai satu masa nanti kita akan melihat para murid selepas itu tidak boleh lagi beradab dengan gurunya seperti yang disusun oleh para ulama dalam kitab-kitab, kerana dianggap ini sebagai mengkultuskan guru, ini sebagai melebih-lebihkan guru dan seumpama dengannya. Padahal ini adalah perkara yang dipelajari zaman berzaman berdasarkan kepada kitab-kitab para ulama, dan ini adalah adab yang diambil daripada para sahabat dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tidak akan ada kepada orang yang tidak belajar dengan guru, dan mereka menganggap ini sebagai sesuatu yang pelik. Ini suatu yang menjijikkan bagi mereka, dan ini adalah dianggap sebagai suatu yang ta'assub dan seumpama dengannya, kerana golongan ini golongan yang tidak berguru seperti mana yang diambil daripada para guru sebelumnya. Mereka tidak mempunyai sanad pengajian ilmu seperti mana yang diambil daripada para guru. Maka jangan tertipu dengan mereka, dan jangan kita terpengaruh dengan perkara tersebut. Dan para murid juga perlulah menjaga adab mereka dan menjaga aib dan wajah guru mereka tersebut agar tidak dimalukan, agar tidak dipermainkan. Dan pun begitu, itu tidaklah menyebabkan kita perlu takut dengan apa yang dilakukan oleh golongan Wahabi tersebut. Maka yang penting para guru, para asatizah jangan menjadi lidah-lidah Wahabi yang ingin memecah belahkan sesama kita. Udahlah kita ini kekurangan ukhuwah. Nah, kita ikhlas dalam menegur, tetapi kita kekurangan ukhuwah, kita kekurangan kesatuan sesama kita. Maka yang paling utama pada waktu sekarang adalah kita bersatu di kalangan ahli sunnah wal jamaah, dan tidak menjadi orang-orang yang akan membantu menyebarkan apa yang disebarkan oleh golongan Wahabi. Semuanya adalah berpaksi balik kepada ilmu usul, ilmu yang telah dipelajari daripada para alim ulama kita. Bukan hanya dengan sebab permasalahan peribadi kita dengan seseorang dan seumpama dengannya. Kerana permasalahan peribadi tidak akan selesai, dan ia tidak akan menjadi suatu titik perbahasan ilmu pun. Malah ia akan menjadi kerosakan dan bahaya pada diri kita sendiri. Dan saya harap nasihat yang saya berikan ini ikhlas kepada semua yang ingin menerimanya, dan ini juga memberi nasihat kepada diri saya sendiri sebenarnya untuk tidak tasarru' cepat dalam memberikan hukum dan memberikan komentar terhadap semua isu yang berlaku. Dan moga-moga ianya menjadi panduan kepada kita, dan perlu disusun akal fikiran kita ini menjadi akal orang yang matang dalam memberikan pandangan dan seumpama dengannya. Saya cakap dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.